Bila kita cerita pasal bulatan ataupun roundabout, soalan yang selalu kena tanya adalah seperti, lorong mana yang patut saya ambil? Gia apa yang patut saya guna dalam bulatan? Siapa yang jalan dulu? Bila mau pasang isyarat dalam bulatan? Dan lain-lain. Dalam video ini saya cuba jawab ataupun jelaskan secara ringkas penggunaan bulatan sebaik yang mungkin. Tapi mohon maaf juga sekiranya video ini masih ada kekurangan. Kembali lagi bersama saya Jerry Wong dan tanpa buang masa, mari kita mula. Seperti kita tengok dalam bulatan ni, semua kenderaan sedang bergerak ikut arah jam. Maksudnya, sebelum kita masuk bulatan tu, kita kena bagi keutamaan kepada kenderaan dari arah kanan. Sekiranya ada halangan ataupun kenderaan dalam bulatan tu, pastikan kita kekal berada di belakang garisan putus-putus. Bila jalan sudah clear atau kenderaan tu masih jauh, barulah kita masuk bulatan dengan selamat. Okey. Dengan itu, mari kita masuk kelas. Di sini saya sudah lukis satu bulatan yang paling biasa punya, iaitu dua lorong punya lah, yang mungkin kamu akan jumpa di mana-mana. Okey, so saya akan mulakan penjelasan dari arah ini ya. So mungkin kamu perlu rotate kamu punya phone ataupun skrin kamu tu untuk supaya boleh bayangkan dengan lebih jelas dan memahami apa yang saya cakap. Okey, kita sini ada kereta mainan, ni bulatan, kita dari sinilah. Untuk kita tahu lorong mana kita mau ambil untuk masuk bulatan tu bergantung dengan arah yang kita mau pergi ya. Contoh macam kita punya destinasi memerlukan kita masuk ke simpang pertama ataupun jam 9. Ini untuk supaya kamu senang faham, kita jam 9 lah. Okey, kamu dari sebelah sini ada kereta. So, memang kamu kena kekal berada di lorong kiri ya. So, kamu masuk simpang kiri yang simpang pertama, tidak perlu kamu masuk bulatan. Tidak perlu kamu masuk bulatan, kamu terus belok ke kiri. Okey, berhenti di sini. Kita tengok, pasang signal kiri, kita tengok arah kanan tiada kereta, tak jalan terus ke kiri. Tidak payah pusing bulatan macam saya bagi tahu tadi tu. Belok terus ke kiri. Kalau kita mau jalan lurus, kalau destinasi kamu memerlukan kamu untuk jalan lurus, well, dua lorong ni pun boleh. Sebab kalau kita tengok anak panah tu, dua anak panah di dua lorong ni membenarkan kita bergerak lurus ke arah jam 3. Arah jam 12. Jam 12. So, sama ada kamu berada di kiri ataupun kanan, sama saja. Jalan lurus dibenarkan. Tapi untuk tempat yang kamu pasang signal tu, jangan pasang signal di sini ya. Okey? Ingat, pasang signal ataupun penggunaan signal mesti mau tepat. Kalau salah, memang you bagi orang lain info yang salah. Kalau you mau masuk jam 12 ataupun simpang kedua, cek sebelah kanan, jalan lurus, masuk bulatan dulu. Sampai di sini, barulah you pasang signal kiri untuk bagi tahu pemandu di sini ni ataupun kereta yang ada di sini ni bahawa kamu mau keluar bulatan. Dan jalan terus. You masuk bulatan dari kiri, you keluar bulatan pun masuk balik kiri juga. Kiri sebelah sini. Kalau you berada di lorong kanan, dia punya tempat untuk kamu signal pun sama juga. Cek sebelah kanan, tiada kereta, masuk bulatan, lorong dalam. Okey, bila kamu sudah pandu sampai sini, pasanglah signal ke kiri supaya kereta di sini nampak and jalan terus masuk balik ke lorong kanan juga. Okey. You masuk roundabout dari kanan, you keluar roundabout pun masuk balik kanan juga. It's very easy. Kita kena ikut peraturan saja. And next, destinasi kamu memerlukan untuk kamu masuk simpang yang ketiga ataupun jam 3. So, kita berhenti di sini. Ini kita kena pasang signal 2 kali. 1 kali untuk masuk dan 1 kali untuk keluar bulatan. Di sini kita kena belok ke kanan kan? Di roundabout kena belok ke kanan. So, kita pasang signal ke kanan. Cek kanan, cek trafik dari kanan. Tiada, lepas tu kita masuklah bulatan. Masuk bulatan, masih lagi kekal signal ke kanan. And tak jalan, pusing. Kita mau masuk sini kan? Jadi kita kena bagi tahu kereta yang ada di sini ni, kita mau keluar bulatan sudah.
So bila kita menghadap kereta di sini nih, kita pasang signal ke kiri and supaya dorong nampak, okey, mau keluar simpang sudah, mau keluar roundabout sudah. Dan kita teruskan dari lorong dalam, kita keluar dan kita masuk lorong kanan juga. Kita masuk lorong kanan dan teruskan perjalanan. Okey. So, kalaulah kamu salah jalan dan terpaksa buat U-turn di roundabout, it's the same thing. So, dari lorong kanan kita pasang signal ke kanan, cek kereta dari kanan, tidak kereta, selamat sudah, dan kita masuk bulatan lorong dalam, kita pusing. Bila kita menghadap kereta di sini nih, barulah kita pasang signal ke kiri dan teruskan masuk lorong kanan juga. Masuk lorong kanan. Kita masuk bulatan dari kanan, kita keluar bulatan pun kanan juga. Okey, teruskan. Teruskan perjalanan. Okey, so sekarang saya sudah jelaskan yang paling standard punya pergerakan di bulatan. Sekarang saya akan tunjukkan secara ringkas jalan yang berbeza, lorong yang berbeza boleh membenarkan kita gerak di jalan yang berbeza lah, lain-lain. Okey, sekarang kita tengok yang bahagian bawah sini ya. Bahagian bawah sini. So, kalau kita tengok anak panah ni, satu lorong ni, dia membenarkan kita bergerak 3 arah. Satu ke kiri, satu dan lurus dan juga satu ke kanan. Okey. Kenapa di lorong kiri boleh ke kanan? Sebab kalau kita tengok di atas sini ada satu lorong saja. So maksudnya lorong kanan ni tidak boleh jalan lurus, Di sini pun saya tunjukkan juga lorong kanan dia punya anak panah cuma ke kanan sahaja. So that is why lorong kiri boleh belok ke kanan. So di sini boleh belok ke kiri. Di sini boleh jalan lurus. Okey, dan juga dari sini boleh belok ke kanan dan masuk ke kiri. So, kalau you berada di lorong kanan, belok ke kanan sajalah. Kita pasang signal, kita masuk lorong dalam roundabout dan pusing. Kita masuk juga lorong dalam roundabout. Kita masuk lorong pun di lorong kanan. Ingat, bulatan ni kalau you ada di sebelah kiri, you masuk balik sebelah kiri juga. Selalunya bila kamu mendekati satu bulatan, sebelum bulatan tu ada signboard menyatakan, okey, lorong sebelah kiri boleh ke mana, lorong sebelah kanan boleh ke mana. Itu kamu kena tengoklah, supaya kamu tidak salah jalan. Sebelah sini selesai sudah. Kita ke sebelah sini pula. Okey, di sini kita boleh tengok ada 3 lorong kan? 1, 2, 3. Lorong yang paling tepi ni adalah jalan tunggal dia sendiri ya. So maksudnya kalau you dari sini you mau belok ke kiri ataupun masuk simpang pertama, tidak perlu berhenti. Jalan terus. Okey? Biarpun kamu tidak perlu berhenti, kamu kena juga berhati-hati untuk kenderaan dari sebelah sini. Sebab ada pemandu yang tidak tahu peraturan ataupun yang baru first time jumpa roundabout situ tu, biasanya dorang tidak tahu jalan. Jadi dorang jalan sini, terus dorang masuk roundabout, terus dorang masuk lorong kamu pula. Yang sepatutnya dia ikut jalan sini. So you kena hati-hatilah. Jalan terus, tengok kanan and clear, jalan terus, tidak payah berhenti. Okey, kalau you berada di sini cuma boleh jalan terus. Tidak boleh belok kanan lah. Sebab anak panah dia tidak benarkan kau belok kanan. Okey. Sini cek sebelah kanan, tidak kereta, jalan terus ke Kuala Lumpur. Kalau you berada di sini lorong kanan pula, jalan lurus ataupun belok ke kanan ataupun U-turn lah. Okey. Jalan lurus ikut lorong dalam, masuk juga lorong kanan. Kalau you berada di lorong kanan, you mau masuk ke kanan, belok kanan, pusing, masuk, and kena pasang signal kiri and jalan terus.
Same thing, gitu, pusing, and pusing balik ke kanan juga. Kalau you mau U-turn, bila you mau U-turn, make sure you masuk bulatan dalam, you keluar bulatan pun ikut masuk paling tepi juga, kanan juga. Barulah pelan-pelan you masuk balik ke kiri. And the final one, di atas nih. Okay, di atas nih, dia membenarkan kita bergerak 3 arah, kiri, lurus dan kanan. Okay. Kiri, jalan terus ke kiri lah. Lurus, ikut yang luar punya. Ikut yang dalam punya pun boleh. Mesti mau hati-hati. Lepas tu, kita mau ke kanan, pusing ke kanan tu. Ikut yang dalam boleh. Ikut yang luar pun boleh juga. Okay. Di depan roundabout saya akan buat U-turn lah. Saya akan buat U-turn. Okay, saya berada di lorong kanan. Okay, depan ada halangan. Jadi apa yang kita mau buat di sini adalah kita pijak clutch, kita pijak brake untuk perlahankan kereta sebelum berhenti sebelum garisan. Lepas tu kita masukkan gear 1. Kita masukkan gear 1. Tadi itu saya berada di gear 3. Tidak kisahlah kamu berada di gear 2 kah, gear 3 kah. Yang penting bila kamu mau berhenti sudah, masuklah gear 1. Ataupun bila sudah berhenti, masuklah gear 1 untuk standby bergerak masuk bulatan. Okay, let's go back. Kita pijak clutch, pijak brake dan berhenti. Saya di gear 4 sekarang, saya masuk terus gear 1. Okay. So, sambil kereta bergerak, okay, ke depan sikit, minyak, angkat clutch. Lepas tu, mau berhenti lagi, pijak clutch, pijak brake, lepas brake. Minyak, angkat clutch. Pijak clutch, pijak brake lagi untuk berhenti. Okay, tengok kanan, tengok keadaan, tengok depan lagi. Okay, minyak, angkat clutch. Okay, clutch, brake untuk berhenti. Okay, minyak, angkat clutch. Clutch dan brake untuk berhenti. Tengok kereta dari kanan. Bila nanti you mau bergerak sudah, barulah you pijak minyak lebih sikit dan barulah you angkat clutch untuk bergerak. Sambil you bergerak tu jangan lupa tengok kanan, lepas tu tengok depan, tengok kanan, tengok depan. Sebab you tidak mau sambil you tengok kanan tapi depan kau tidak tengok pula, nanti langgar pula tembok the roundabout tu. Alright? Kita bagi signal ke kanan. Okay, bersedia. Minyak dulu, angkat clutch. So, di sinilah kita tukar gear 2. Masuk roundabout, kita guna gear 2. Dan bila kita mau masuk gear 2 tu adalah sebelum kita putar steering tu. Sebelum kita putar steering tu macam sama ada kita putar ke kanan kah ataupun jalan lurus kah. Sebelum kita putar steering tu, kita tukar gear 2 sudah. Supaya dua-dua tangan kamu tu fokus kawal steering saja. Dan tangan kiri tidak sibuk-sibuk mau tukar gear. Lepas tu di depan pula tiada orang tengok sama ada kereta masih berada di lorong yang betul ataupun tidak. So ingat tu sebelum kamu putar steering tu, satu tangan tukar gear, satu tangan kawal steering lurus saja. Sebab bila kamu bergerak lurus, steering tidak perlu kawal sangat, tidak perlu ke kiri, tidak perlu ke kanan. Jadi ambil peluang di situlah untuk guna tangan kiri tukar gear. Dan selesai tukar gear, barulah you dua tangan kawal steering tu ke kanan ataupun ke kiri lah, whichever you wanna go. Kita mau masuk gear 2, kita pijak clutch, tolak
tolak tombol gear ni, tarik ke bawah dan lepas clutch, lepas terus, barulah pijak minyak. Lepas minyak, tekan clutch, masuk gear 2, lepas clutch dan tekan minyak. Tekan minyak, jangan terlampau banyak dan terlampau sikit. Yang penting kita boleh kawal kenderaan dalam lorong kita sendiri ya. Okey, bila kita sudah menghadap kereta di sini, kita signal ke kiri dan teruskan masuk lorong kanan sebab kita keluar dari kanan, kita masuk balik kanan. Okey. Okey, depan ada roundabout kecil. Jadi saya akan tunjukkan situasi di mana kita gerak masuk bulatan secara berterusan. Okey, depan saya ada halangan kan. Jadi sekarang saya berada di gear 3, jadi saya turun gear. Sekarang saya akan turun gear 2. Saya pijak clutch, masuk gear 2, lepas clutch dengan lembut tapi jangan terus pijak minyak. Kita cek dulu keadaan, cek sebelah kanan, cek sebelah depan, dua-dua pun tiada kenderaan, tiada halangan, barulah kita tekan minyak dan jalan terus. Pijak clutch, masuk gear 2, lepas clutch. Okey. Depan saya tidak halangan sudah. Sekarang kita tengok sebelah kanan. Sebelah kanan. Okey, kita gerak slow. Sekejap. And kita okay, go. Jalan terus. And tukar gear 2, gear 3. So macam itulah kita bergerak berterusan lah. What the